除了国家元首献上祝贺之外，青体部长拿督斯里礼查马力肯也恭喜男单一哥李梓嘉为我国捎来好消息。他相信李梓嘉的拼搏精神可能会在奥运会为我国带来惊喜。Bayangkan kata set pertama sehingga kan ke 30, that was the maximum. Saya pun tak pernah tengok maximum sampai 30. So that's how he fought till the last drop. So yeah, dan ini petanda bahawa Li Zijia adalah boleh menjadi taruhan penting kepada negara, tanpa perlu saya mengutarakan tentang harapan ya berkaitan dengan sukan Olimpik, tapi akan nyata sekali ia akan tentu menjadi taruhan harapan kepada seluruh rakyat Malaysia. 理查·马力肯强调，李梓嘉现阶段必须保持状态和确保不受伤痛缠身，继续和世界选手一较高下。除了23岁的李梓嘉，刚刚在瑞士公开赛摘冠的我国年轻女双陈康乐和蒂娜，同样在全英赛展现了过人的表现。理查·马力肯赞赏国羽勇敢给年轻球员上场的机会，让他们的展现出初生之犊不怕虎的精神。